Mereka menuduh saya, saya, saya tahu, saya faham tak apa. Jangan salahkan mereka sebab mereka tak tahu tempat yang cerita sebenarnya. Jadi, tak ada masalah saya pun tak rasa malu. Tak ada benda, benda saya bukan buat kes-kes yang jijik ke ha, apa-apa kes saya nak sebut pun malu kan. Tapi, normal lah benda tu. Ha, normal lah. Tapi saya buat setakat ini, ni, saya tak mengaku lah. Kalau kau rasa hanya gangster sahaja yang rebut kawasan Kau perlu tahu kes kali ini Pergaduhan antara bomoh-bomoh Bunyi macam kelakar kan Tapi itulah hakikat yang berlaku Antara bomoh-bomoh pun nak gaduh Cak ayam betul lah Ikuti kisah ini Manusia ni dia tak nampak kebaikan lah Waktu ni dia tak akan nampak kebaikan lah Dia cari satu salah tu dia habis semua kebaikan dia lah buat ada orang kata saya penunggang agama Alhamdulillah Setakat hari ni Apabila Islam tu dihina Apabila Nabi SAW dihina Apabila nama Allah dipermainkan di bawah stoking InsyaAllah saya ke depan Kes ini bermula pada 5 Ogos 2021 apabila seorang bomoh lelaki dari Kangar Perlis Ahmad Syarif Arif Zainul 43 tahun dipukul. Kejadian berlaku sekitar jam 4 pagi di sebuah inap desa Al-Quds, Jalan Takwa, Kampung Huda, Kota Baru, Kelantan. Mangsa ketika itu sedang menjalankan rawatan terhadap seorang wanita yang dipercayai terkena sihir tujuh warisan keluarganya. Tiba-tiba, sekumpulan pengamal rawatan tradisional lain menyerbu lokasi dan menuduh mangsa sebagai dalang sebenar sihir. Mangsa mendakwa dipukul sehingga mengalami kecederaan serius termasuk pada bahagian muka dan mata kiri. Dia mendapatkan rawatan di hospital dan kemudian membuat laporan polis berhubung kejadian itu. Siasatan awal mendapati mata kiri mangsa mengalami kerosakan kekal dan hilang penglihatan sepenuhnya. Insiden ini mencetuskan perdebatan hangat dalam kalangan pengamal perubatan tradisional seluruh negara. Ah, ha, InsyaAllah, saya tak pernah menemukan nama Islam. Memang saya Islam lah. Beranak-beranak saya, saya Islam lah. Bapak saya azamkan di telinga saya, saya memang Islam lah insyaAllah. Ah, ha, saya buat rawatan ni pun tidak bercanggah dengan Islam, tidak bercanggah dengan syarak. Saya daftar dengan KKM semua. Alhamdulillah, Waktu saat nabi dihina, di waktu agama saya dihina, di waktu Tuhan saya dihina, saya ke depan. Lantaran itu, pada 6 September 2021, empat lelaki dituduh di Mahkamah Magistrat Kota Baru atas tuduhan mencederakan mangsa. Tertuduh ialah Muhammad Syamsul Izzan Maidin 33 tahun dikenali sebagai Wes dan Muhammad Firdaus Muhammad Adnan 33 tahun atau Tok Singa. Dua lagi tertuduh ialah Idris Ishaq 42 tahun dan Muhammad Eric Muhammad Ramli 35 tahun yang juga pengamal rawatan tradisional. Pertuduhan ketika itu dibuat di bawah seksyen 323 kanun kesesaan atas kesalahan mencederakan secara sengaja semasa prosiding kesemua tertuduh mengaku tidak bersalah dan dibebaskan dengan jaminan RM3000 setiap seorang kes ini ditetapkan untuk sebutan semula pada 4 Oktober 2021 bagi serahan dokumen dan pengurusan kes. Bagaimanapun, selepas mangsa disahkan buta mata kiri, pendakwaan mengemukakan pertuduhan baharu yang lebih berat. Kes dipindahkan ke mahkamah Seksyen dan diklasifikasikan di bawah Seksyen 325 Kanun Kesesaan. Seksyen 325 memperuntukkan hukuman penjara maksimum tujuh tahun dan boleh dikenakan denda atau sebat. Perbicaraan penuh bermula pada tahun 2002 dan berlangsung secara berkala selama lebih 2 tahun. Pendawaan dikendalikan oleh Timbalan Pendawa Raya Negeri, Kamarul Hashim Rosli, manakala peguam bela keempat-empat tertuduh ialah Muhammad Azrul Hashimi Muhammad, dari firma guaman tempatan. Sepanjang perbicaraan, pihak pendakwa membawa beberapa saksi termasuk doktor pakar dan pegawai forensik. Video secara langsung Facebook yang tular turut dikemukakan sebagai bahan bukti sokongan dalam mahkamah. Bangsa sendiri memberi keterangan bahawa dia dipukul bertubi-tubi oleh tertuduh dalam keadaan tidak bersedia. Dia menyatakan pukulan itu menjejaskan perlihatan dan kehidupan peribadinya secara kekal. Sebaliknya, pihak pihak tertuduh menafikan dakwaan tersebut dan mendakwa berlaku salah faham ketika sesi rawatan. Tok Singa Dawe Salamos menyatakan mereka hanya mahu menghalang rawatan yang dianggap bertentangan dengan ajaran Islam. Menurut pembelaan, mangsa telah melampaui batas dan cuba mengelirukan pesakit dengan sihir palsu. Namun, semua hujah pembelaan itu tidak berjaya menimbulkan keraguan munasabah terhadap pertuduhan. Kalau saya salah juga, dah tak boleh buat apa, tak boleh backup, tak boleh buat apa dah terbukti juga. ha, mereka memutuskan saya salah tapi saya sampai hari ni saya tak mengaku salah walaupun nanti satu hari dikatakan saya salah saya tetap saya tak mengaku salah biarlah duduk penjara duduk lah macam mana nak buat macam mana tak dah macam tu makanya pada 22 Jun 2025 Mahkamah Seksyen Kota Baru menjatuhkan hukuman penjara 3 tahun terhadap semua tertuduh. Hakim Muhammad Zozaki Kudin Zulkifli menyampaikan keputusan selepas menilai keterangan dan bahan bukti yang dikemukakan. Beliau menyifatkan pembelaan tertuduh sebagai penafian semata-mata tanpa sokongan bukti kukuh. Mahkamah turut menegaskan kecederaan yang dialami mangsa memberi impak kekal dan menjejaskan fungsi pelihatannya. Wey Salamos, Tok Singa, Idris dan Muhammad Eric dijatuhkan hukuman berkuat kuasa serta merta mulai 22 Jun 2025. Mereka dilihat tenang ketika keputusan dibacakan. Namun keluarga masing-masing kelihatan resah di luar mahkamah. Peguam bela Muhammad Azrul Hashimi kemudiannya memohon agar pelaksanaan hukuman ditangguhkan. Beliau memaklumkan bahawa rayuan terhadap keputusan tersebut akan segera dikemukakan di mahkamah tinggi. Hakim membenarkan permohonan penangguhan hukuman sementara menunggu keputusan rayuan diterima. Namun mahkamah menaikkan kadar jaminan daripada RM3000 kepada RM5000 bagi setiap tertuduh. Jaminan perlu disertakan dengan seorang penjamin yang mempunyai hubungan rapat dan rekod baik. Keempat-empat tertuduh dibenarkan keluar dengan syarat jaminan dipatuhi sepanjang tempoh menunggu rayuan. Saya tidak ada niat untuk saya nak buat nama saya. Saya tidak ada gerja saya nak buat uh, nak shock sendiri sebab saya tahu saya berhadapan dengan banyak risiko apabila saya berjuang ni. Banyak orang saya kenal Cuma yang lele lain ni yang berat ni kes ni lah uh, Tak lah saya doakan lah Saya pun doa untuk diri saya Saya minta tuan-tuan doa untuk saya Itu saya Tuan-tuan nak kecam saya pun silakan Hari ni saya bagi Saya buka pintu kecaman untuk diri saya Sebab apa? Mungkin ni lah cara, cara Allah nak beri pahala saya Ini cara Allah nak buka pintu pahala saya Sebab orang tak tahu saya Orang tak faham apa yang kes terjadi Dan saya pun dah beritahu Saya tak buat, saya tak buat, saya tak buat, saya tak buat Itu yang saya boleh beritahu Saya tak buat, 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 saya tak buat. Sampai bila hangpa tanya pun saya tak buat. Ha, dia buta tak buta saya tak tahu entah. No? Ha? Kes ini menjadi antara kisah paling kelakar daripada nak halau jin dan syaitan akhirnya empat pomoh kena hukuman penjara daripada sihir tujuh keturunan kini mewarisi hukuman tiga tahun di balik tirai besi saka ke laut tuk singa ke dalam sekian terima kasih